اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبنية القبول وحصول المأمول وبنية الشفاء من كل الأمراض وبنية قضاء حوائج الدنيا والآخرة وبنية الفوز بحسن الخاتمة عند الموت. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. أما بعد. Alhamdulillah, dipanjatkan puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan rahmat karunia, taufik dan hidayah daripadanya, dapatlah pada saat yang sangat mulia ini kita bersama-sama berada di majlis ilmu yang mulia. Kalau tak silap saya sampai muka surat 65 kan? Betul kan? Hizib Imam Nawawi. Baik. Hizib Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hizib ini artinya kan amalan yang dikekali oleh seseorang. Itu namanya hizib. Ataupun juga namanya ratib. Kan sembahyang rawatib, sembahyang 5 waktu itu kekal, sentiasa dikerjakan. Hizib Imam An-Nawawi artinya amalan-amalan beliau yang beliau amalkan di waktu pagi, di waktu petang, di mana amalan-amalan beliau ini
Pertama diambil daripada ayat-ayat Al-Quran. Yang kedua daripada hadis-hadis Rasulullah SAW. Yang ketiganya daripada doa-doa yang dikarang oleh para ulama dan salihin, termasuk beliau sendiri. Walaupun susunan yang macam ini tidak seluruhnya datang daripada baginda Rasulullah SAW, tapi tidak salah beramal dengannya, karena tidak ada sesuatu yang dianggap terkeluar daripada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan dalam hizib Imam Nawawi ini mengandungi doa yang Nabi kita ajarkan kepada sahabat Nabi yang bernama Anas bin Malik. Anas bin Malik ini menjadi khaddam Rasulullah selama 8 tahun. Jadi Anas kata, apabila hidung aku dah kerah, maksudnya aku dah berumur sikit dah, belasan tahun dah, dewasa lah, baligh lah, Nabi ajarkan kepada aku satu doa. Doa untuk pemelihara diri, yang Allahumma anta rabbi, yang doa itu termasuk dalam hizib ini, dimasukkan dalam hizib ini oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, di mana doa Anas itu masyhur ketika beliau dipanggil oleh penguasa zalim di akhir zamannya, Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Kalau bahasa kita, Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi ini ketua polis di zaman khilafah Bani Umayyah, yang banyak membunuh orang dan banyak mengancam kepada orang macam-macam. Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi, dia orang berilmu, tapi oleh karena diperalat oleh kekuasaan Bani Umayyah, pada suatu hari sampailah kepada Anas. Anas ni sahabat Nabi, dia tak bolehlah nak ikut lebih kurang, pasal dia memegang ajaran yang dia pegang, yang dia ambil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Anas ni pun tak ketinggalan, kena panggil lah oleh Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Anas pun pergilah, dipanggil oleh pihak yang berwajib lah, dia pun pergilah. Bila Anas pergi, Hajjaj ni mengancam-ngancam sebelum Anas ni datang. Lepas Anas ni datang, Hajjaj ni mati kutu lah, jadi bodoh, tak tahu apa nak kata. Ya semua, ya semua. Yang tadi kata nak buat macam-macam lah ke Anas ni. Jadi Hajjaj pun tak boleh nak kata apa. Akhirnya Anas pun balik dengan elok, tak ada apa. Baik, sebelum dia balik, Hajjaj pun tanyalah pula. Memang aku mengaku tadi macam-macam yang saya nak buat lah, kerana engkau ni hidup kacau juga, itu kira-kira macam tu lah kan. Mungkin engkau ni ada amalan kot yang saya ni jadi macam mana tahu tadi ni. Jadi terbodoh macam tu, ya kan, nak buat benda kepada Anas, nak mengganggu Anas tak boleh. Oh, Anas kata, memanglah saya ada pakai-pakai. Saya pakai-pakai, dia kata. Pakai apa? Macam inilah ceritanya. Itulah tadi bila hidung saya dah kerah dah, bila saya dah baligh, saya khaddam Rasulullah, Nabi bagilah saya 2-3 doa. Itu yang saya baca sebelum menghadap engkau tadi ni. Anas Hajjaj kata, boleh ajak ke saya tak? Kata, mana boleh, hang buat kerja tak kenal, mana aku boleh ajar macam ni. Akhirnya panjang cerita, Hajjaj ni hantarlah 2 orang anak dia, pujuklah Anas ni. Akhirnya dia pun ilmu tak boleh sembunyi, ya kan, ajarlah kepada dia. Dan Masya Allah, tabarakallah, mujarab sangat. Doa itu untuk memelihara diri dari kezaliman orang. Kita pun tak maulah kezaliman berlaku ke atas diri kita. Orang tu jadi berdosa kan, jadi kesian kat dia, nak kena jawab hari kiamat nanti. Dan kita pun nak kena pelihara diri supaya kita tak terganggu. Masalah dia, kalau dia kacau kita, dia berdosa. Dan kita macam
mengakui dia buat dosa kata kita pula. Kita bagi dia berasa tak teringin nak buat apa ke kita, ya kan? Jadi elok-eloklah dia pun duduk. Dia pun tak berdosa, kita pun tak dikacau, ya kan? Bagus macam tu lah. Tapi kalau dia kacau kita, dia pun berdosa kerana dia menzalimi kita. Dan kita pun kalau menyerahkan diri kepada orang supaya kita dikacau oleh orang pun tak kena juga. Macam tolong dia buat benda tak kena, ya kan? Jadi mintalah, bacalah doa ni. Itu terkandung dalam hizib Imam An-Nawawi ini. Jadi tuan-tuan, hak mana satu doa tu saya pun Tok Guru beritahu, yang penting bacalah hizib ni sampai habis. Dia kata, maka adalah dalam hizib ini doa Anas bin Malik itu tadi. Hak mana satu, yang tu macam tak boleh tunjuk lah pasal apa. Dia nak suruh baca semua. Kalau tunjuk yang tu, tang tu saja dia nak baca nanti. Manusia ni pun kan ada berpolitik jugalah, nak ajar doa ke dia bagi dia baca semua. Allah Ta'ala macam itulah dengan kita manusia ni. Dia kata pada bulan Ramadan ada Lailatul Qadar, ya kan? Allah Ta'ala tak beritahu kat kita. Tapi dia kata ada pada 10 yang akhir. 10 yang akhir tu hak ganjil-ganjil pula, ya kan? Dia tak tunjuk mana satu. Sengaja Allah Ta'ala berbuat demikian. Pasal apa? Manusia ni, kalau dia tahu yang tu malam 25, dia tunggu malam tu sajalah. Dia bancuh kopi apa semua kan, bagi tak tidur malam. Sagi malam 26, dia tidur. Lepas tu dia tak buat amal. Dia kata aku sudah dah, dapat dah. Sengaja Allah buat macam tu kat kita ni, pasal kita ni penyegan. Jadi Allah Ta'ala buat macam tu lah. Dia kata adalah Lailatul Qadar tu. Bila? Pulunlah 10 malam tu dapatlah. Dia tak nak tunjuk mana satu. Sama juga dengan hari Jumaat. Mulai malam Jumaat sampai hari Jumaat ada 1 jam. Ada 1 saat. Tak mestilah 1 jam. Artinya ada satu waktu 5 minit ke 10 minit. Barang siapa berbetulan berdoa kena pada masa tu, apa saja yang dia minta daripada kebaikan dunia dan akhirat semua dapat. Dalam masa 24 jam tu lah. Daripada maghrib malam Jumaat sampai maghrib ni maghrib tadi 24 jam tu. Dia berubah-ubah. Ada yang kata tengah malam Jumaat, ada kata lepas subuh, ada yang kata ketika khatib nak naik atas mimbar, ada kata lepas salam imam daripada sembahyang Jumaat. Kalau Ubay bin Ka'ab kata lepas sembahyang asar. Dia berubah-ubah sebenarnya. Jadi Allah Ta'ala memancing kita supaya kita rajin-rajin beribadat. Kalau bagi tahu lepas subuh, dia tunggu yang tu lah. Memang dia tunggu. Ya Allah, ya Allah, dia tunggu-tunggu itu kan. Kerja pun nanti lu, ya Allah, ya Allah, doa. Lepas itu dia tak ada apa lah. Jadi tujuan Allah Ta'ala bagi rahsia macam tu supaya kita ni rajin beramal dan beribadah. Kan itu cara Allah Ta'ala memberikan pendidikan kepada kita supaya kita ni rajin beribadah. Nah, dalam hizib Imam Nawawi ni ada doa Anas tadi. Hak mana satu? Kita pun tak tahu. Bacalah daripada awal sampai akhir, insya-Allah jumpa. Jadi kalau sebelum menghadap apa-apakah yang ada ditakuti lah apa semuanya, insya-Allah hizib Imam An-Nawawi ini sangat mujarrab. Kalau di pondok-pondok kita baca lepas sembahyang asar. Kalau hizib Bahar tadi baca lepas subuh. Kalau lepas maghrib macam ni orang baca ratib Al-Haddad. Ini ada tiga amalan wali qutub yang kita sebutkan di sini. Yang sebelumnya kita huraikan hizib Bahar. Yang ini pula hizib Imam An-Nawawi. Selepas ini nanti ratib Al-Haddad. Tiga-tiga itu adalah wali qutub pada zaman mereka. Doa insyaAllah makbul. Dan kita meyakini. Baik. Apa itu hizib Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala? Ya seperti biasanya kalau kita nak baca hizib ni, kita hadiahlah Fatihah kepada beliau. Kita hadiah Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada Nabi Muhammad dan sekalian muslimin dan muslimat, khususnya Imam An-Nawawi, Al-Fatihah sekali. Itu bacalah hizib ni.
Bismillahi Allahu Akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim alfa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Aku berkata untuk memagari diriku. Itu mana? Aqulu ala nafsi. Aku katakan untuk memagari diri supaya diriku ini berpagar. Wa ala dini, supaya agamaku juga terpelihara. Itu maksud. Aku berkata untuk membentengi diriku dan juga agamaku. Wa ala ahli, dan keluargaku. Wa ala auladi, dan juga anak-anakku. Wa ala mali, harta aku. Wa ala ashabi, kawan-kawanku. Wa ala adyanihim, dan agama-agama mereka. Wa ala amwalihim, harta mereka. Semua aku pagari dengan 1000 kali la haula wa la quwata illa billah al-aliyyil azim. Jadi alfa itu 1000. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Kenapa dipilih perkataan la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim? Karena perkataan ini yang paling ditakuti oleh iblis dan syaitan. Bila kita dikacau, diganggu, memang kita ucapkan a'udzubillah minasyaitonir rajim. Lepas itu apa? La haula wa la quwata illa billah al-aliyyil azim. Bila kita dipanggil untuk salat, untuk sembahyang, hayya 'alas shalah, apa kita kata? Nak hamba syaitan ya? Yang tu yang paling mujarab. Pasal dia suruh tarik selimut pagi-pagi. La haula wa la quwata illa billah. Itu perkataan yang paling ditakuti oleh syaitan. Kita menyandarkan kekuatan kepada Allah, bukan kepada siapa-siapa. Orang yang kena rasuk ni, paling syaitan takuti la haula wa la quwata illa billah al-aliyyil azim. Ditiupkan di telinga dia, yang histeria apa semua. La haula wa la quwata illa billah. Tapi kena yakin. Bulat tu. Yang ni dia tak jadi bulat, dia lonjong. Itu yang tak makbul tu. Dia tak yakin ada nak boleh tahu. Mungkin tak boleh lah kot. Tak boleh lah. Yakin. Khudhil yaqin minal muqinin. Ambillah keyakinan tu daripada orang yang yakin. Kalau orang yang mengajar sendiri tak yakin, dia pun tak yakin, macam mana nak memberi keyakinan kepada orang? Kita yakin. Ambillah yakin tu bukan daripada kitab. Yakin tu melihat perbuatan orang yang yakin. Kadang dia yakin ni, macam doa-doa tu kena pantun-pantun saja, tapi dia yakin. Makbul boleh ke dia? Ya kan? Doa-doa ni. Tapi dia baca dengan keyakinan, insya-Allah, penuh yakin. Jadi ke dia? Yang kita ni ada nak jadi tau, ada nak boleh tau. Karena itu syarat orang berdoa, mestilah bila kita berdoa tu muqinun bil ijabah. Doa kita pasti diperkenan oleh Allah. Jangan, macam saya berdoa ni pasal dak lekut no. Tak boleh kata macam tu. Yakin doa kita pasti dikabulkan oleh Allah. Itu syarat hati, syarat dalaman supaya doa kita dimakbul oleh Allah. Orang macam saya ni berdoa tak makbul lah. Dia awal lagi buat keputusan macam tu. Dia sangka macam tu kepada Allah. Allah berfirman dalam hadis kursi, ana inda dhanni abdi bi. Aku di sisi sangkaan hambaku. Bagaimana hamba aku sangka aku macam tu. Sangka insya-Allah. Tak apalah. Bulat hati tu, sangka baik kepada Allah. Karena itu kata Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, kalau kita menyangka
bahwa hidup kita ini akan dipimpin oleh Allah dalam semua pergerakan kita, insya Allah dipimpin oleh Allah. Kalau kita menyandarkan, meyakini dengan zon kita, dengan sangka kita, insya Allah nanti kita akan mati dalam keadaan husnul khatimah, insya Allah boleh ke kita. Maksudnya kita jangan ragu, saya banyak dosa ni ada nak boleh tahu, itu dia ragu. Memang kita banyak dosa, tapi insya Allah Allah Ta'ala dengan kemurahannya memberi itu kepada aku, insya Allah. Kalau bahasa ilmu psikologi namanya optimis, yakin insya Allah. Ini kita semua ni insya Allah ahli syurga, betul-betul insya Allah ahli syurga. Macam saya ni ada nak jadi, insya Allah optimis jadi ahli syurga. Cuma bila kita optimis macam tu, karena sesuai dah pula dengan pekerjaan. Kalau dia buat kerja, dia pun tak membayang apa semua, itu bukan dia, ya kan? Tapi yang penting hati itu dulu, yakin, bersangka bagaimana kepada Allah, begitu Allah memberi kepada kita, insya Allah. Karena itu kita bila berdoa jangan ragu, doa kita pasti dikabulkan oleh Allah. Cuma maksud doa yang dikabulkan itu bagaimana? Di sinilah yang berbeza-beza. Doa kita pasti dikabulkan oleh Allah. Lah hutang kita 10.000 saja, ni dah 12 kali sembahyang hajat dah, 12 kali baca Yasin, duk tak bergerak tu lagi dah. Duk ada hutang 12.000 tu, hak mana yang Ustaz kata yakin ni? Ya kan? Mungkin kita tertanya-tanya. Saya yakin doa dah, tapi dah 3-4 bulan pun tak ada apa nampak apa pun. Macam mana kalau benda macam tu terjadi? Di segi yakin kita tak boleh kurang 1 poin pun tak boleh kurang. Yakin 100%. Jadi doa kita dikabulkan oleh Allah itu pasti. Karena janji Allah, ud'uni astajib lakum. Minta kepada aku, pasti aku perkenankan. Baik. Cuma Allah Ta'ala ketika mengkabulkan doa kita itu, kadang-kadang dia tak tunjuk di hadapan mata kita. Itu saja. Sebenarnya yang kita duduk sembahyang hajat 12 kali ini, sembahyang yang pertama pun dah makbul dah. Boleh bayar dah hutang tu. Cuma Allah tak gerakkan hutang di dunia. Dia bagi seumpama kita bersedekah 12.000, dapat pahala dia dalam syurga nanti. Itu maksud dia. 12.000 tu dapat. Cuma Allah tak bagi perkena bayar hutang. Dia kira macam pahala sedekah berapa? 12.000. Nanti di syurga kita boleh pahala. Macam kita tengoklah apa report bulanan bank tu kan. Apa dia kita panggil apa? Bank statement tu kan. Kita bukan salah, cek ni betul lah 500, yang ni 1,500. Main mana 17.000 ni? Tak ada pun. Kita kan kita tahu bahwasanya kita masukkan duit sekian, cek sekian, ni ada 17.000 masuk. Siapa bagi masuk tu? Begitulah orang-orang nanti pada hari kiamat terkejut dalam syurga. Dia tengok ganjaran yang begitu besar. Allah kata ini ganjaran pahala engkau bersedekah 10.000. Tak pernah bersedekah 10.000. Ya kan? Rupanya itu doa yang kita buat itu makbul. Cuma hutang tak terbayar. Tapi Allah memberi kita pahala yang bernilai seperti kita bersedekah berapa? 12.000. Itu situ dapat. Kita pun terkejutlah hari kiamat. Tak ada pun sesedekah ni. Bukan tak ada. Hak doa makbul hari itulah Allah Ta'ala simpankan bagi kita. 10 kali dah kita sembahyang hajat, 10 kali 12.000 dah dapat. Disimpan dalam akaun kita. Nanti hari kiamat kita jumpa dalam syurga. Pasal apa? Allah Ta'ala tahu kita ni beribadat ni kadang-kadang semangat, kadang-kadang tak.
Ya kan? Kalau sekali minta, hari itu juga boleh bayar hutang. Dia enjoy lah, tak ada apa lah, tak ada masalah. Dia tak ada masalah dia. Jadi dia pun macam tak perlu kepada Tuhan, tak perlu kepada Allah Ta'ala, tak ada dana sembahyang hajat, ya kan? Tu kalau masih tak tertunai lagi tu, ya Allah, teriak-teriak, nangis-nangis, ya kan? Kalau dah tertunai yang tu, ya Allah Rabbana atina, berdoa main-main ya, Rabbana atina fid dunya hasanah. Tapi isu 12,000, ya Allah, ya Allah, Allah Ta'ala nak tengok yang tu lah daripada kita. Inilah hambaku yang nombor satu, yang teriak depan aku selalu. Pasal kalau dia bagi, minta sekali, bagi terus, tak teriak dah kan. Dia kalau tak teriak ni kira Allah Ta'ala kata lekeh lah hambaku ni. Aku nak tengok dia, hamba sungguh-sungguh, dia merendahkan diri di hadapanku. Tu yang aku tak tunjuk kata makbul tu depan mata dia. Kalau aku tunjuk, nanti lupa ke aku. Sengaja aku buat macam tu, ya kan? Sengaja buat. Kemudian macam kita lah, anak kita mengaji sekolah menengah, berapa ringgit bagi sehari? Ni budak-budak lah sekolah menengah, berapa ringgit bagi sehari? Agak lebih kurang lah 3 ringgit sehari lah, lebih kurang lah. Nak abang belanja cucuk apa semua lebih kurang tu kan. Berapa ringgit? 3 ringgit, 5 ringgit lah tu, besar tu. Saya ni sayang ke anak saya jantan seorang ni lah. Aku sayang ke anak, nak bagi 1,000 sehari ke dia. Bagi 1,000 sehari. Tiap hari pergi sekolah, 1,000. Esok nak pergi sekolah, 1,000. Ni kita orang ada duit. Sebulan 30,000 dia. Itu dia tak sayang pada anak. Anak dia pun tak balik rumah. Dia main karaoke, dia pergi rata mana, duit banyak, ya kan? Bana pok macam tu, tak reti nak didik anak. Saya sayang. Sayang pun bukan cara macam tu. Jadi yang Allah Ta'ala tak bagi banyak kat kita, dia masih dia sayang tu, ya kan? Yang 12,000 tu berapa kali sembahyang hajat dah, dia tak tunjuk lagi, dia simpan. Dia nak tengok kita, ya Allah tu lah, yang khusyuk tu. Memang dia tahu, kalau aku bagi lah semua dapat ke dia, yang dia lupa dah, tak ada dah. Allah Ta'ala pun tahu perangai kita ni nak jadi macam mana. Tu yang dia tak nak tunjuk tu. Kalau dia bagi siap-siap di lah ni, malam ni pun tak mengaji. Kaya sangat, ya kan? Kalau jangankan kata tuan dah mengaji, saya mengajak ni pun tak mahu mengajak. Duit banyak sangat, ya kan? Macam itulah ceritanya. Allah Ta'ala maha tahu apa yang ada di hati kita. Cuma kita sebagai hamba, kenalah ya Allah, ya Allah, ya Allah. Itu yang Allah nak tengok. Jangan kita berkata selama ni berapa puluh kali duk sembahyang hajat tak makbul lagi. Tak boleh. Kita yakin bahawa kita telah diperkenan oleh Allah. Cuma dia tak mau tunjuk. Kalau dia tunjuk, kita pun rosak. Kita pun tak jadi macam lah, jadi macam lain lah, ya kan? Jadi dia macam tadi lah, kita sayang ke anak, bagi 1,000 bukan kita sayang, tabung untuk masa depan dia. Masa depan dia perlu nak sekolah di universiti, nanti nak apa-apa nak bayar, nak pergi England, banyak mana duit, ya kan? Tabung habuan dia. Dia tak pandai. Kalau bagi 1,000 sehari bukan cinta kepada anak, tak reti belah anak macam tu. Sayang tapi bukan cara macam tu. Jadi Allah Ta'ala begitulah. Jadi kita bila berdoa mesti yakin, itu syarat doa kita dikabulkan oleh Allah. Sama ada permasalahan ini diselesaikan ataupun mendapat ganjaran pahala yang besar dalam syurga nanti. Jadi kita tak rasa segan lah berdoa, karena pasti diberi oleh Allah. Ini cara dia nak membetulkan adab hati kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, patah balik kita. Jadi 1,000 kali la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Perkataan yang paling ditakuti oleh iblis ataupun syaitan. Orang yang biasa mengubati histeria ni, atau orang kena rasuk,
yang mengeluarkan syaitan daripada badan orang kena rasuk. Kadang-kadang dia ada dialog dengan syaitan ni. Dia dialog. Kita tanya dia siapa nama dia, mari pada mana, mari pada Sarawak. Nama apa? Adalah kadang nama Kristian. Sebut nama. Itulah itu ini. Kita pun tanya ke dia, kenapa engkau masuk di badan orang ni? Tak boleh. Kalau engkau tak saja, dia kata ni. Kemudian kita pun ancam dia, kalau engkau tak keluar, aku bakar engkau dengan ayatul kursi, dengan hizib Imam Nawawi. Dia kata saya boleh keluar, tapi rasuk balik bini engkau. Aku boleh keluar daripada badan yang ni, yang engkau duduk Jambi ni, tapi aku rasuk anak engkau yang paling kecil. Macam mana kita? Syaitan ni dia cabar kita. Dia kata dia boleh keluar daripada orang yang kena rasuk ni, tapi aku masuk pada engkau tak mahulah, pasal kita ada senjata. Masuk ke anak engkau yang paling kecil, aku bagi dia teriak malam-malam. Macam-macam ini. Kalau dia mengancam macam tu, apa kita nak kata sila? Tak boleh. Dia kata itulah yang paling dia takuti. La haula wala quwata illa billah. Bila dia mengancam macam tu, hang tak boleh buat apa, aku pun tak boleh buat apa, hanya Allah. Kita kata la haula wala quwata illa billah. Kecuali kepada Allah. Serah diri kepada Allah. Ya kan? Mana hang nak rasuk ke apa, bukan. Tapi tak ada siapa, tidak ada daya, tidak ada upaya kecuali dengan Allah. Hang tak boleh buat apa, aku pun tak boleh buat apa kecuali dengan izin Allah Subhanahu. Itu yang dia paling takut. Janganlah kita kata sila, kita cabar dia balik, tak kena. Sekali dia rasuk sungguh, ya kan? Buat apa? Kita pun katakan la haula wala quwata illa. Kalau yang tu dia selenda. Dia takut. Mana yang boleh buat kecuali dengan kekuatan yang ada pada Allah Ta'ala. Itu yang dikatakan dia paling takut tu. Kalau dia mengancam kita, la haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Itu yang bila hayya 'alas salah, gangguan banyak, syaitan kacau kita, jangan pergi berjemaah. Macam mana nak lawan dia? La haula wala quwata illa billah. Insya-Allah boleh kita pergi masjid. Boleh kita pergi surau. Kenapa kita katakan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Jadi 1000 kali dia nak kacau kita, la haula wala quwata illa billah. Kecuali dengan izin Allah, kita nak pergi buat baik, ya kan? Itu maksud daripada kalimat la haula wala quwata illa billah. Dalam sebuah hadis disebutkan kanzun min kunuzil arash. Perkataan la haula wala quwata illa billah itu satu perbendaharaan daripada perbendaharaan arash Allah Subhanahu wa taala. Apa-apalah kita la haula wala quwata illa billah. Baik. Artinya kita meminta bantuan, minta perlindungan dari Allah. Kita tak boleh buat apa, syaitan pun tak boleh buat apa, siapa tak boleh buat apa kecuali dengan kekuatan yang dibantukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Bismillahi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seperti tadi juga, aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim. Cuma bertambah sini alfa alfi. Kalau tadi alfa saja 1000. Ni alfa alfi 1000 ribu. Berapa? 1000 kali 1000 berapa? Dalam kitab Jawi 1000 ribu lah dia kata. Sejuta, ya kan? Alfa alfi la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dalam kitab-kitab Melayu, kitab Jawi, dia terjemahkan alfa alfi ni 1000 ribu. Dia perkataan sejuta tak ada dalam kamus Melayu dulu, tak ada. Itu orang Melayu hebat tak mana pun, ribuan terima kasih. Ya kan? Dia dengan raja dia, ampun apa, tuanku beribu ampun.
Ada orang kata, ampun tuanku berjuta. Tak ada. Dia tak beribu ya. Karena duit orang Melayu ni tak ribu ya. Yang ada juta ni baru 2-3 hari ni sajalah. Sebelum ni duit kita ni tak orang Melayu tak mana. Tak ribu lah ada duit. Tak biasa pegang juta-juta. Baru adalah 2-3 hari ni orang Melayu ada kaya-kaya sikit. Barulah ada kalimat juta. Tu kamus Melayu lama dia tak tahu juta. Dia 1000-1000 saja bahasa dia. Betul? Dia ampun tuanku pun 1000 ampun. Dia tak kata dia tak ada duit sama sejuta. Dia tak kerti nak kata sejuta tu. Tak kata 1000 saja. Betul dia. Jadi alfa alfi ni 1000-1000. Kalau lah tahu dah juta kan, buhpi lah ada sejuta lah. Sejuta la haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Artinya sebanyak-banyaknya. Bukan mesti sejuta, sebanyak-banyaknya. Cuma ribuan terima kasih. Macam itulah. Yang ketiga pula naik lagi bismillahi Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 3 kali tu. Yang kedua tu Allahu akbarnya 2 kali. Ini 3 kali. Aqulu ala nafsi, aku pagari diri aku, wa ala dini agamaku, wa ala ahli keluargaku dipagar, wa ala auladi anak-anakku, wa ala mali hartaku, wa ala ashabi kawan-kawanku, wa ala adyanihim wa ala amwalim dipagar dengan apa? Alfa alfi alfi. Kosong dia ada 9 ni. Kalau 1000 kosong dia 3. Kalau juta kosong dia 6. Kalau 9 ni yang ni tak kata sebut. Berapa tau? Bilion yang ni lagi jauh lah. Tak ada dalam kamus Melayu. Bilion ni tak ada. Itu bahasa Melayu pun tak ada. Ni bahasa mana? Bilion ni bahasa orang putih ke apa? Melayu tak ada. Carilah kamus Melayu lama tak ada. Mana ada duit sampai bilion ni tak ada lah. Memang tu kalimat tu tak ada, tak tahu orang Melayu tak tahu. Yang juta pun tak ada ni, ribu-ribu je ada lah. Jadi alfa alfi alfi 9 dia punya zero dia. Artinya bilion lah. Kalau bahasa Indonesia miliar. Itu bahasa Indonesia. Sejuta bukan 1 miliar, 1 triliun. Ya, ribu-ribu ni. 1000 itu juta. Juta kali 1000 pula miliar. Baik, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kemudian bismillahi wa billah wa minallahi wa ilallah wa 'alallahi wa fillah wa la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ini huruf jar. Bila huruf jar ni dia mesti ada ta'alluq, dia fi'il. Macam kita makan bismillahirrahmanirrahim. Ni orang majinahu lah. Perkataan bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pemurah dan maha mengasihani. Kan apa maksudnya? Bila dengan nama Allah itu mesti dikaitkan dengan fi'il, dengan perbuatan. Bila kita mengaji nahwu tu bismillah muta'alliqun bi kataba, muta'alliqun bi darrasa, muta'alliqun bi qama. Jadi kalau kita mengaji nahwu ni kan bila huruf jar ni ta'alluq, artinya kan dengan nama Allah tu apa? Aku keluar rumah berjalan dengan nama Allah. Kalau kita pandu kereta, bismillah, aku memandu kereta dengan nama Allah. Dia tak sebut pekerjaan. Apa yang sedang kita laksanakan, itulah yang kita takwilkan. Kita menulis bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah. Maksudnya, saya menulis ini dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani. Kita nak makan, bismillah dengan nama Allah. Apa maksud? Dia mesti ada fi'il, mesti ada perbuatan. Perbuatan apa? Ya, apa-apa perbuatan yang sedang kita laksanakan. Kita makan. Bila kita baca bismillahirrahmanirrahim, aku makan dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah
lagi Maha mengasihani. Aku pandu kereta. Kita pandu kereta, kita baca bismillah. Apa maksud bismillah? Mesti ada pekerjaannya. Aku memandu kereta dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha mengasihani. Kita minum, bismillah. Aku mengerjakan perbuatan minum dengan menyebut apa saja. Kalau kataba, saya menulis dengan pertolongan Allah, dengan bismillah. Kalau kita bertukang, bismillah. Artinya kita mengerjakan pekerjaan ini dengan diiring dengan nama Allah. Apa saja perbuatan. Karena itu dia tidak dituliskan fi'il dia. Kalau kita mengaji nahwu itu, fi'il tak ditulis. Pasal apa? Karena semua fi'il yang disesuaikan. Kita nak mengajar, kita mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya saya mengajar ini dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha mengasihani. Apa saja, sampai kepada kita bersama dengan istri kita, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni, aku laksanakan perbuatan ini dengan menyebut nama Allah. Apa saja. Jadi bismillah itu tanpa disebut fi'ilnya. Artinya takwilkanlah bismillah itu dengan apa-apa perbuatan kita. Kita nak tidur, jangan letak badan. Bismillah dengan nama Allah. Maksudnya saya meletakkan badan saya ini dengan menyebut nama Allah. Semua perbuatan itu maksud daripada ta'alluq fi'il yang dibuang. Nah, jadi ini semua ada ta'alluq fi'il. Bismillah. Maksudnya ya apa yang kita niatkan di hati. Kita nak memagari diri tadi supaya jangan diganggu oleh orang lain. Bismillah. Aku pagari diriku dengan menyebut nama Allah. Nah, itu maksudnya. Wabillah, dan dengan nama Allah. Wa minallah, dengan pertolongan yang datang dari Allah. Wa ilallah, semuanya kita pasti kembali kepada Allah. Wa alallah, dan tanggungan Allah pasti dilaksanakan oleh Allah. Wa fillah, dan kerana Allah, bukan kerana nafsu, bukan kerana apa-apa, semuanya kerana Allah. Ini semuanya ada takwilnya itu. Pada setiap huruf jar itu ada takwilnya semua. Wa fillah, kan kalau Abu Yasin Muhammad Al-Maliki, kalau ada apa-apa laporan yang menyusahkan dia cukup bercakap alallah, alallah, dia kata alallah. Kan sesuatu itu berat nak dilaksana, itu macam mana alallah, itu tanggungan Allah. Artinya ku serahkan hal itu kepada Allah, tolong bantu kami. Itu maksud daripada perkataan dia alallah, alallah saja dia kata. Maksud alallah itu aku mengharapkan ini ditanggungkan oleh Allah, dibantukan oleh Allah. Alallah, alallah dia bercakap. Nah, maksudnya ya ini diharapkan kepada Allah nak tolong bagi selesai. Kita tak boleh, kita tak mampu. Nah, itu jadi semua tu ada takwilnya tu. Bismillah, wabillah, dengan menyebut nama Allah dan dengan kekuasaan Allah jadi. Wa minallah, semuanya datang dari Allah. Wa ilallah, semuanya kembali kepada Allah. Kan wa ilallah tu kepada Allah, maksudnya ya kembali kepada Allah. Wa 'alallah, atas tanggungan Allah, ya semua akan diberi kemudahan oleh Allah. Wa fillah, dan untuk mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Juga wala haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Bismillah ala dini wa ala nafsi, diulangi lagi. Bismillahi ala mali wa ala ahli, kan aku pagari agamaku, diriku, wa ala mali tadi, hartaku, wa ala ahli, keluargaku, wa ala auladi wa ala ashabi. Bismillah ala kulli syai'in a'tanihi rabbi, aku ucapkan bismillah, ku pagari atas segala sesuatu yang dikaruniakan oleh Allah kepada aku. Ala kulli syai'in a'tanihi rabbi, apa saja yang diberi oleh Allah kepada kita, kita pagari dengan perkataan bismillah ke atas segala sesuatu anugerah Allah. Bismillahirrabbis samawati sabah, dengan nama Allah Tuhan yang memelihara langit yang 7.
wa rabbil ardina sab', yang memelihara bumi yang 7 lapis, wa rabbil arsyil azim, Tuhan yang memelihara, yang mempunyai arasy yang besar. Kemudian bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Ini perkataan ini dalam ketiga-tiga hizib ada. Dalam hizib Bahar ada, hizib Imam Nawawi ada, Ratib Al-Haddad pun ada. Karena ini warid daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang membaca ini 3 kali di waktu pagi, insya-Allah jaminan Allah 1 hari tidak mengena kepadanya apa-apa musibah, apa-apa yang menyedihkan hatinya. Kalau baca di waktu petang, jaminan Allah semalaman tidak akan ada sesuatu yang dapat memudaratkan kepadanya. Itu jaminan Allah. Bila nak jadi, kita lupa nak baca. Lupa nak baca ada jadi. Karena itu kena baca selalu. Kena baca sedia. Bismillahilladzi, dengan nama Allah, la yadurru ma'asmihi, tidak dapat memudaratkan bila disebut nama Allah itu, syai'un fil ardi, sesuatu yang ada di bumi, wala fis sama, sesuatu yang ada di langit, wa huwas samiul alim. Ini pemelihara diri yang besar ya, warid daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi khairil asma fil ardi wa fis sama. Bismillah itu sebaik-baik isim yang baik di bumi dan di langit. Bismillahi aftatih wa bihi akhtatim, dengan menyebut nama Allah aku buka pekerjaan aku buka apa saja yang aku kerjakan. Wa bihi akhtatim, dengan nama Allah pula aku sudahi segala sesuatu. Sudah tentu kalau kita baca bismillah, tak buatlah benda yang diharamkan oleh Allah. Takkan baca bismillah orang minum arak, ya kan? Haram hukumnya. Kalau nak minum arak, bismillah. Maka dia Allahumma barik lana fi ma wa qina adzabannar, takkan macam tu, ya kan? Bila bismillah menyebut nama Allah, itu kan menjaga supaya kita jangan minum benda yang diharamkan oleh Allah, ya kan? Ini bismillah ni dia punya ta'alluqnya besar, perbuatan yang baik-baik saja. Bismillah, minum yang baik, minum yang halal, ya kan? Ada tak pencuri bila nak cungkil pintu jendela orang dengan cok gali tu, bismillahirrahmanirrahim. Puak tu takkan baca yang tu lah, ya kan? Mana boleh baca, pekerjaan tu bertentangan dengan agama. Mana boleh ucapkan bismillah? Kata ulama, bila orang nak minum arak, dia baca bismillah, haram perbuatannya itu. Mempermainkan bismillah, ayat Quran. Karena itu kan bila kita berbismillah, takkan kita, jadi kita ni terpelihara lah daripada benda-benda yang tidak baik. Kita nak pandu kereta, bismillahirrahmanirrahim. Takkan kereta curi, dia curi kata orang, bismillah nak bawa. Tak. Jadi mesti yang dia pandu kereta yang ada izin, yang hak dia, atau dia pinjam kepada orang lain. Kalau hak dia curi kereta, pandu start bismillah. Tak boleh, itu haram perbuatan yang demikian. Itu tujuan bismillah itu mengawal kita. Kalau itu kan elok kita berbismillah dalam segala kegiatan kita. Makan, minum, tidur, sampai kepada perbuatan bersetubuh bersama dengan isteri, bismillah. Orang nak berzina dia tak baca bismillah, ya kan? Benda tu, minum arak dia tak baca bismillah. Jadi bismillah ni adalah alat untuk memelihara diri kita, karena kita memohon pertolongan, perlindungan dari Allah, ya kan? Maknanya yang kita buat ni mesti benda yang baik-baik. Itu maksud daripada disunatkan kita membaca bismillahirrahmanirrahim dalam segala urusan kita. Apapun, nak tanda tangan benda yang baik, ya kan? Perjanjian jual tanah ke apa, terima jual beli, apa semua akad yang baik-baik, akad nikah kan? Bismillah, nak tanda tangan yang baik, bismillahirrahmanirrahim. Dia tak ada, kau nak korupsi, ni nak ambil duit orang ni, kena sign, bismillah. Takkan buat macam tu. Itu orang tu mengolok-olok dengan ayat Al-Quran.
Jadi bismillah itu rahasianya dia mengawal kita, juga mengawal musuh daripada mengganggu kita. Kan kita tadi dengan nama Allah, Allah memelihara kita. Itu memang kita harapkan Allah Ta'ala memelihara kita dari kejahatan orang lain kepada kita. Dan kita juga dengan bismillah itu takkan buat benda yang tak elok. Ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Tadi itu. Baik. Bismillahi aftatih. Aku mulakan dengan nama Allah. Mengakhirinya juga dengan nama Allah. Artinya benda yang baik-baik semua. Allah, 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 Allahu Rabbi, la usyriku bihi ahada. Aku tidak mensyirikkan dengan Allah sesuatu. Allah, Allah, Allah. Bacanya dengan saktah begitu ya, dengan diwakaf. Allah, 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 la ilaha illa hu. Allahu a'azzu wa ajallu wa akbaru mimma akhafu wa ahzaru. Allah lebih mulia, lebih besar daripada sesuatu yang aku takuti dan aku bimbangkan. Kita takut yang ini berlaku, tapi Allah lebih lagi dari itu. Dialah yang mentenangkan kita. Kita takut dengan harimau, Allah lebih besar, lebih berkuasa, lebih daripada harimau ini. Jadi Allahu a'azzu wa akbaru wa ajallu mimma akhafu wa ahzar. Jadi Allah itu a'azzu lebih mulia, wa ajallu lebih besar, wa akbar juga lebih besar, mimma akhafu wa ahzar, daripada sesuatu yang aku takuti. Tak ada takut apa-apa, benda ni kecil. Nak dibanding dengan kekuasaan Allah, nak dibanding dengan pemeliharaan Allah. Kalau Allah sudah pelihara, yang zahir ni tak ada apa, sikit-sikit pun tak apa dah. Kadang Allah sudah pelihara. Kan dalam Burdah disebutkan wiqayatullahi aghdan an mudha'afatin minad duru'i wa an 'alin minal utumi. Bila Allah memelihara, benda zahir ni tak berpatutan, tapi kalau Allah sudah memelihara, itu segala-galanya. Dia buat contoh bagaimana Allah memelihara Nabi kita dengan Abu Bakar dalam gua Sur ketika hijrah. Apa yang mendindingi mereka? Cuma sarang labah-labah. Kemudian ada burung merpati bertelur di situ. Bukan kata pintu besi dah, apa tak ada. Bukan kata jerjok besi apa tak ada. Itu saja. Bila Allah memelihara, tak ada pintu, tak apa. Yang tak ambil syarat dia. Syarat dia sarang labah-labah. Allah sarang labah-labah. Dengan tangan lagu tu hancurlah dia. Cuma syarat saja. Kan syarat. Waktu perang Badar yang Nabi kita lempar musuh dengan pasir tu, kan wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama. Nabi kita baca syahatil wujuh, syahatil wujuh, syahatil wujuh. Nabi kita lempar. Ini zahirnya saja. Pasir tu semua jadi peluru berpandu. Peluru berpandu, dicari mata orang. Panglima hebat mana pun, berani tak mana bila pasir masuk dalam mata apa cakap? Masuk, dan orang tetak. Ya kan? Apa artinya bila dah pasir masuk dalam mata? Segenggam tu ribu tu, kan tu syarat zahir Nabi kita. Karena buatlah zahirnya. Apa zahirnya? Pasir Nabi kita genggam. Lempar. Itu zahir lah pada pasir. Buat apa? Pasir kalau kita lempar ke ujung surau tu tak sampai. Pasir ni dia kecil. Lain batu. Batu boleh laju, boleh jauh. Kalau pasir, ke belakang tu tak sampai. Dia jatuh tanginya. Itu syarat saja. Kan begitu dalam Quran diceritakan waktu perang Badar. Tapi Nabi kita yakin yang ni bukan aku yang melempar. Quran mengatakan wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama. Bukan engkau yang melempar. Ketika engkau yang melempar, kami yang melempar. Allah yang melempar.
Kalau Allah yang melempar pasir tuh, Masya Allah, semuanya jadi peluru berpandu. Semuanya jadi masuk ke mata-mata musyrikin. Selesai masalah. Ya kan? Ambillah zahirnya. Tadi macam sarang laba-laba, tak munasabah lah. Tapi bila Allah memelihara, selesai. Nah, jadi hendaknya keyakinan kita orang Islam ini dengan bantuan Allah, dengan pertolongan Allah, dengan pemeliharaan Allah, lebih daripada persenjataan, lebih daripada segala macam-macam lah hati kita. Tapi bukanlah maknanya kita tak payah buat persenjataan, kenalah buat. Karena Allah sendiri yang menyuruh kita memelihara negara dengan mempunyai alat-alat perang. Itu memang kita kena buat. Tapi pada batinnya, kepasrahan batin kita kepada Allah itu mesti segar yang itu. Jangan kita banyak kuat, kita banyak kereta kebal, kita banyak peluru ini, kita ada kapal selam, kita ada ini, ada ini. Nanti tak boleh. Dengan bantuan Allah, jangan tertinggal. Kan bagaimana dua perbandingan. Waktu perang Badar, Nabi kita dengan para sahabat 313, musuh 1000. Yang tetap pasir dia semua tu 1000. Kalah musyrikin, menang Nabi kita. Jumlah kaum muslimin 313, musuh 1000, menang kaum muslimin. Waktu perang Hunain, lepas Fathu Mekah ni, perang Hunain, sahabat Nabi merasakan kita berapa jumlah kita semua? 12.000. Orang Islam tu 12.000. Musuh berapa? 6.000. Alah. 12.000 kita, musuh 6.000. Patut kalau kita 12.000, musuh 36.000 pun boleh. Tiba-tiba perang kalah. Tu dia. Kenapa? Karena engkau merasa kekuatan pada diri sendiri, bukan sesuatu yang dianugerah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Quran merakamkan kepada kita dalam surah At-Taubah, wa yauma hunainin id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum minallahi syai'a wa dhaqat 'alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Waktu perang Hunain, kamu merasa kuat sendiri. Kita sudah kuat, kita sudah 12.000, musuh cuma 6.000. Tak ada apa, kita mesti menang. Kalah. Jadi karena itu memintalah kepada Allah supaya dibantu, supaya dalam sejarah peperangan kaum muslimin melawan musuh mereka, tidak pernah kekuatan dan jumlah tentera muslimin lebih dari musuh. Tidak pernah. Tak pernah. Yang ada pernah, itulah dia, kalah. Yang menang-menang ni sikit je. Tapi bila sikit, hati kuat dengan Allah, yakin dengan bantuan Allah, nak membentuk yakin yang jadi masalah. Kita tidak menyerahkan diri kita kepada Allah, tapi kita merasa ada kekuatan. Kita boleh. Malaysia boleh. Boleh apa? Boleh Hindu tu naik atas bukit apa namanya tu boleh. Jangan kita, ya Allah kami ni lemah, bantulah ya Allah. Jadi sentiasa memohon pertolongan dari Allah. Itu yang bismillah tadi. Bismillahi Allahu akbar. Allahu akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adyanihim wa ala amwalihim. Jadi banyak-banyak bertadarruk kepada Allah. Selain daripada kita juga perlu memperlengkapkan kelengkapan-kelengkapan yang zahir. Itu perlu seadanya. Perlu kita perkuat. Bukan bila sudah serah kepada Allah, rezeki serah kepada Allah, tak gaduh nak tanam padi, tak gaduh nak tanam sawit, rezeki datang ke rumah. Bukan begitu cara dia. Artinya kita mesti mengumpulkan antara dua. Karena dalam kitab Ihya Imam Ghazali mengatakan, usaha itu tidak membatalkan tawakal. Orang yang berusaha tidak membatalkan tawakal. Bahkan tawakal setelah kita berusaha. Tanam. Tadi, tanam benih. Bismillah kita tanam. Ya Allah, serah kepada Engkau. Bagi dia tumbuh. Kita usaha namanya tanam. Kalau kita tak tanam, nak dapat hasil, mana boleh.
usaha. Tapi usaha itu jangan saya sudah jaga ini, saya sudah begini, pasti dapat. Jangan begitu. Tanam silahkan, usaha silahkan. Ya Allah, bismillah, kan itu yang kita bismillah tuh. Kita serahkan yang kita tanam ini kepada Allah. Dengan kekuatan Allah, dengan pemeliharaan Allah, Allah bagi hasil untuk nanti. Jangan lupa daripada Allah Subhanahu wa taala dalam semua agenda kehidupan kita. Nak makan bismillahirrahmanirrahim, segala sesuatu. Itu cara hidup orang yang beriman. Nah, jangan sampai hal-hal rohaniyah ini tertinggal. Dia hanya mengambil kira masalah zahir saja. Zahir perlu juga disempurnakan, tapi kekuatan kita sebenarnya datang daripada kekuatan Allah Subhanahu wa taala, bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai yang terakhir, kalau kita melihat hari ini usaha-usaha yang dibuat oleh orang yang bukan Islam untuk menghancurkan Islam, kempen di dunia ni supaya Islam ni nampak dalam bentuk teroris, dalam bentuk yang bengis, ya kan? Habis duit banyak mana tu nak bagi orang dunia ni tengok Islam ni tak elok, tapi akhirnya tak berjaya. Justru di Eropah, di Amerika lagi banyak orang masuk apa? Islam. Kalau secara mekanisme zahir macam mana benda boleh jadi? Padahal menghabiskan duit banyak mana nak bagi supaya orang pandang kepada Islam ni satu pandangan yang sinis lah. Islam ni teroris, Islam ni benda yang begini-begini. Dah tak jadi, justru lebih banyak orang yang masuk Islam. Kalau kita lihat bagaimana media bercetak, media elektronik menelanjangkan umat ini, nak menyuruh kita bertelanjang, nak suruh kita buka habis semua, ya kan? Itu media massa bercetak, elektronik, TV dan sebagainya. Kalau kira-kira dengan serangan mereka itu, Malaysia ni habislah. Perempuan kita habis buka tudung semua. Tapi hari ini, Masya Allah, lebih baik pada tahun 70-an dulu. Tahun 70-an ustazah pun duk pakai apa ni lah, tudung hak brojoi. Tu ustazah tu. Lah ni orang kerja di pejabat pun semua dah pakai mini telco. Masya Allah. Kalau nak kira usaha Yahudi dalam medianya semua, habis dah kita. Tapi Allah bagi bantu. Ini bantuan Allah namanya. Bukan kekuatan kita. Kita tak ada apa, sikit-sikit je buat. Nak kira usaha bukan Islam. Macam mana supaya, contohlah umat Islam di Malaysia ni tak kerti Quran. Jawi justru hari itu diharamkan. Zaman menteri apa saya tak tahu lah. Banyak orang yang buta Jawi itu masa tu. Tujuannya nak bagi Quran orang tak boleh baca. Hari ini Masya Allah, bercambah macam cendawan mak hatah tahfiz. Banyak hafal Quran. Subhanallah. Kalau bukan dengan pertolongan Allah, tak boleh kita menyebabkan. Apa itu? Kita kuat, tak kuat sebenarnya. Tapi tahun 70-an berapa orang yang hafal Quran? Sikit sangat. Sekarang ni maha tahfiz lah. Masya Allah. Macam cendawan tubuh di mana-mana. Itulah. Ini yang memeningkan musuh Islam tu dia. Tak tahu. Buat lagu ni, buat macam ni. Macam mana tahu, dia berkembang saja. Dia boleh saja. Ini semuanya pertolongan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu hati kita mesti dengan Allah. Selain daripada kita berusaha zahir, kita cari makan, kita berusaha, memang itu mesti kita laksanakan. Tapi ya Allah, kepada Engkau kami berserah diri. Berilah kami rezeki yang halal. Ya Allah, ya Allah. Begitu. Jadi supaya diimbangkan antara usaha yang zahir dan usaha yang batin. Dan terbukti bahawa yang batin ini lebih besar kesannya. Bantuan Allah lebih banyak kepada kita. Walaupun usaha. Itu dari Al-Quran. Liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun walau karihal kafirun walau karihal munafiqun. Allah nak supaya agama ni dibantu oleh Allah. Walaupun orang musyrikin tak suka, orang kafir tak suka, tapi itulah bantuan yang datang daripada Allah. Yang kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih kita sebagai orang yang beriltizam dengan ajaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan majlis kita diberkahi oleh Allah. Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wahdina bihidayatil 'arifin wa anshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.